Hello assalamualaikum apa khabar semua selamat datang ke Mind Apps Otamid and Grid dan tajuk kita hari ni Malaysian Territorial Dispute 1963 hingga 2008. Ha, jadi sementara kita tunggu ramai lagi masuk apa semua kita tunggu lagi kawan-kawan kita ha, kita tunggu lagi kawan-kawan tetamu kita pelajar-pelajar semua masuk. Ha, kita tengoklah kita akan cerita sikit tentang tetamu kita hari ni. Ha, jadi kalau bagi anda yang tak tahu Tamu hari kita, tamu kita hari ni adalah Dr. Asri Saleh Sekarang-seorang mengajar di Sabah, UITM Sabah Jadi izinkan saya naikkan sekejap eh Profile-profile berita-berita Dr. Asri Supaya senang anda nak kenal siapa Dr. Asri Aa, Dia mengajar apa, buku ni pasal apa Okay, jadi jap naik sekejap And Keluar tak? Ah keluar pun Okay, ini adalah Dr. Asri Saleh Tengok muka handsome okay. Kita akan jumpa nanti Jangan anda boleh baca ada Tasri ni mengajar di mana dia sekejap saya buka. Ah. Faculty of Administrative Science and Policy Studies UiTM Sabah KK. Ah kita tengok sini. And then Dr. Tasri ni sebenarnya saya pun juga saya expect kita nak sebut pasal buku satu je tau. Mungkin ada mungkin ada dua tiga buku ke apa ke. Tapi bila saya tengok profil Dr. Tasri ni sebenarnya banyak yang dia buat and then tajuk tu sangat besar. Contohnya ini adalah Malaysia United Nation Peacekeeping Operation. Jangan main United Nation Peacekeeping Operation tu. Bukan sebab pasal Malaysia je tau Ah, ha. And then bawah ni ada lagi buku-buku tentang apa constitution, federalism And then ada case tadi di Sabah dan Sarawak Kita bawah lagi kita tengok ada macam-macam uh, dekat Washington, ada yang buku yang kita akan sembah hari ni Malaysia's Territory Dispute 1963 hingga 2008 and then ada juga tajuk-tajuk lain dan keganasan protes dan pembalahan di Seafield ada lagi buku terjemahan Kemudian kita ada lagi Tengok dulu Itu failure of Obama, Netanyahu, two state solution Kiranya Dr. Asri ni dia bukan sebut sejarah, bukan Malaysia je lah okay, Kita bukan sebut pasal sejarah Malaysia saja. Dr. Asri ni pakar dalam pelbagai bidang Kira dalam negara dan juga luar negara, pelbagai uh, permasalahan politik dunia apa sejarah sejarah dunia, apa yang telah berlaku, bagian mana yang terlibat, apakah kesan-kesannya Dr. Asri tahu, jadi anda kat luar sana memang beruntung hari ini kalau anda ada apa pun nak tanya, anda boleh tanya dalam ruangan komen nanti kita akan tanya, tanya sekali pada Dr. Asri kita akan buka uh, session Q&A uh, uh, dia juga ada tulis dalam sinar harian, berita harian so kira banyaklah utusan oh, wow, lajunya dah ada 20 orang dah pun dalam ni jadi anda semua selamat datang ke live stream mind apps automate uh, and grid bagi anda yang baru first time dekat sini saya akan ceritakan sikitlah kita live stream hari ini berkenaan apa uh, live stream mind apps ni automate and grid kita akan Menemuramah, ramah kita akan ber berbicara bicara dengan penulis-penulis di mind apps jadi penulis ni bukan calang-calang orangnya dan hari ini tetamu kita saya persilakan Dr Asri Saleh apa khabar doktor Alhamdulillah sihat. Alhamdulillah sihat. Cik Amal sihat lah Cik Amal Alhamdulillah, dua makan dah? Alhamdulillah, dah, dah kembang lah <laughs> Banyak <laughs> makan Saya dah sama duduk orang banyak makan, hmm. ah, Jadi kalau anda di luar sana inilah Dr. Asri Saleh uh, ah, Pensyarah di UITM Sabah Kalau anda kenal boleh cakap sebut hai di bawah Apa khabar, kita pun selalu juga bila ada kawan yang orang kita kenal kat dalam stream ni. Ah, jadi kalau anda mungkin pelajar ataupun kawan-kawan Dr. Asri ataupun mungkin anda adalah penonton setia di Mind Apps. Jadi komen di bawah, katakan saja hi atau apa pun. Kalau ada ada soalan pun boleh tanya juga di bawah situ. Kita akan buat question Q&A session nanti. Jadi sebelum tu kita akan kenal-kenal dululah dengan Dr. Asri. Uh, Dr. Asri, boleh tak ceritakan sedikit tentang uh, diri Dr. Ah uh, okay, terima kasih. Uh, Hello, mana? Ah uh, uh, boleh, boleh dengar? Boleh dengar ya? Eh? Boleh dengar? Boleh clear. Okey okey. Uh, okay. Ter uh, Pertama, pertama sekali saya ucapkan terima kasih kepada Ajma kerana sudi menjemput saya untuk sesi tu uh, buat wawancara hari ini bersama Mind Apps ya. Okey, uh, sedikit saja mengenai diri saya. Uh, saya berasal dari Bongawan, uh, Sabah. Uh, dahulu belajar di uh, mas, apa tu? belajar di UAE. Untuk ijazah, kemudian buat master pun di UIA, kemudian buat PhD di sini UMS. Uh, dahulu saya kerja di KL dulu Ampang, uh, 8 tahun. Kemudian baru saya masuk UITM Terengganu 2008. Kemudian 2015 saya uh, berpindah di sinilah di UITM uh, Sabah. Saya mengajar di Fakulti Sains Pertabiran dan Pengajian Polisi uh, ah. dan uh, Ah uh, sekarang uh, dah sudah tua lah, Cikmal 45 tahun dah umur. Huh? Nampak, Nampak 60 lah. Ya. Eh, <laughs> eh, tak. Dia macam tinggal lebih. Rambut tak boleh. lah, rambut palsu. Okey, <laughs> <laughs> itu saja dari saya. Ah uh, sedikit mengenai diri saya. Terima kasih. Mm. Terima kasih, Cikmal. Okay. Uh, samping tu, uh, selamat datang kepada para penonton sekalian. Uh, seperti ada juga pelbagai ramai orang cakap hi hari ni daripada Melissa, Hope the program Wilfreds well, daripada Abdul Aziz Abdul Ghani hi apa khabar Nabila Salim Ezon Amir Amirul Fazli Isha Eza Insyirah Eza Insyirah maafkan kalau saya sebut salah saya ni jenis selalu senang excited jadi bila kita excited ni cakap lagi-lagi daripada otak <laughs> dia punya <laughs> tak ada mulut tak sempat nak ikut jadi doktor belum apa-apa saya akan tanya lah soalan yang paling common jadi kalau kita tanya cikgu sejarah lah kita mulakan dengan itulah Cik, uh, Doktor, kenapa sebenarnya penting kita belajar sejarah ni sampai kan dekat universiti pun mengajar juga sejarah walaupun kita tahu kat sekolah pun dah ajar dah dulu uh, macam mana terjadinya bentuk-bentuk Malaysia, Sabah dan Sarawak perjuangan-perjuangan uh, apa, Datuk Nenek Boyang kita kenapa masih lagi penting untuk kita belajar sejarah? Uh, okay, pertama sekali uh, Pertama kali saya mahu tekankan di sini ya. uh, Proses pembelajaran ni Pembelajaran ni ialah proses sepanjang hayat Jadi hmm. tidak kira lah apa, apa subjek sekalipun Sejarah kah, uh, ekonomi kah, sains politik kah okay. Macam hari ni kita fokus kepada sejarah kan Jadi uh, sebenarnya macam di sekolah rendah Dia ada level sejarah dia kan Tahap sejarah yang kita boleh belajar Kemudian sekolah menengah tahapnya begini ah bila masuk universiti tahapnya lebih luas lagi lah oh. apatah lagi kalau sudah masuk ah sambung master kemudian peringkat PhD kan. Yeah? Uh, jadi dia semakin besar semakin besar. Bila semakin besar semakin besar maksudnya ma lebih banyak yang kita tahulah. Uh, sebagai contoh eh uh, saya sebutlah Chekmar eh uh, sebagai contoh. Kalau dulu kita belajar masa sekolah menengah tentang penaklukan Melaka oleh Portugis kan. Jadi dalam sejarah tu tidak uh, seolah-olah hmm. nampaknya uh, Portugis itu uh, sekarang Portugis itu teknologinya tinggi. Tetapi bila kita hmm. pergi ke peringkat universiti dan uh, post graduate siswaza, uh, kita dapat hmm jumpa lebih banyak bahan, lebih banyak material rupa-rupanya Melaka pada uh, pada ketika itu juga tidak kurang maju dari segi teknologi ya. Uh. Contohnya saya oh. uh, saya beri contoh uh. Apabila Portugis mengumpulkan semua sudah berjaya mengalahkan Melaka, dia orang kumpulkan semua senjata, -senjata yang dia orang jumpa pas semua tu kan. Kebanyakan senjata tu termasuk juga senapang, termasuk juga meriam, termasuk juga apa yang ada dengan Portugis tu Melaka pun juga ada. Jadi itu yang di masa kita sekolah rendah, sekolah menengah kita kurang tahu. Tapi bila kita pergi apa tu peringkat yang lagi, lagi tinggi, lagi banyak kita tahu. Ah uh, begitulah dan uh, satu lagi contoh ya uh, sebelum kejatuhan Melaka uh, sebenarnya uh, kerajaan Ottomanya ada hantar bantuan ada hantar bantuan untuk Melaka orang singgah di Aceh orang singgah di Aceh menunggu arahan lanjut uh, tetapi ada beberapa sebab uh, uh, orang terkandas di sana lah itu contoh pentingnya sejarah kita belajar berterusan itu satu yang kedua kita dapat mengenal asal usul kita ni daripada mana sebenarnya kan kenapa hari ini Malaysia begini bentuknya kenapa ini wilayah wilayahnya kenapa di sana orang bercakap bahasanya begitu aa, begitu strukturnya aa, struktur politiknya begini kerajaan begitu aa, jadi kita mengenal diri kita ah itu pentingnya saya dapat simpulkan sana pentingnya kenapa kita mm, berterusan belajar sejarah macam So, saya rasa pun adik-adik dekat luar sana pun yang masih lagi sekolah rendah atau mungkin masih lagi sekolah menengah dia fikir tentu kita belajar sejarah Portugis melawan Melaka tadi pun kita anggap macam dalam buku sejarah pun rakyat-rakyat uh, Melaka pakai baju Melayu apa semua sedangkan Portugis datang ya. pakai baju besi pakai topi besi dia bawa meriam so dah lain pandangan kat sejarah benda yang sebenarnya lah kiranya uh, betul, betul, betul jadi sejarah ni bahan tu memang dan dalam buku tu memang kita tak cukup lah kalau kita nak dapatkan persepsi sebenar What apa yang berlaku yes. faham? betul And betul uh, by the way kalau anda di luar sana kalau ada apa-apa soalan yang segan dengan silu boleh tanyakan nanti kita akan buka ke, uh, buka sesi Q&A kita kumpul dulu soalan dah banyak-banyak uh. okay so, ini pun saya rasa ini pun sangat bagus sangat sesuaian lah dengan kita tu tajuk hari ni sebab saya dapat buku ni tajuk dia Malaysia territorial dispute 1963 hingga 2008. Mestilah bila saya tengok tarikh itu, saya terfikir, sekarang kita 2021. 1968 kalau kita tolak tambah apa semua, kira kalau orang lahir pada tarikh itu sekarang mungkin dalam baru 50 lebih. So kiranya sedangkan ayah saya sendiri pun baru 50 lebih. Ah ha, di 1965. Jadi kira uh, apa perkara yang berlaku daripada awal 1963 tu hingga 2008. Maksudnya ayah saya masih hidup lagi masa waktu tu hmm. and then dia di waktu dia hidup tu benda tu berlaku di sekitar Malaysia. Ha, jadi ini satu benda yang terbuka mata lah bila tengok tarikh tu. Itu baru tengok tarikh, hmm. belum tengok dalam buku lagi. Ha, <laughs> so itulah nak nak sikit dalam hari ni. Saya nak macam kita berbual sikit lah tentang hari benda tu. Uh, Sambil-sambil tu saya saya pun nak tahu juga lah uh, doktor dekat bidang pengajian doktor lah sebenarnya dia cabang dia ada berapa besar lagi macam polisi sahaja ke ada yang pure sejarah sahaja ke ataupun ada banyak cabang sebenarnya Dia ada uh, banyak cabang tu sebenarnya banyak cabang. Ini kalau kita kalau di fakulti saya di UiTM dia ada hmm. satu uh, di, macam diploma yang uh, public admin kemudian kalau di ijazah tu dia ada ijazah dalam sains pentadbiran Baik. Dalam dalam uh, dalam ijazahan atau ni, di bawah tu banyak cabang-cabang uh, apa tu subjek-subjek yang berbeza lah antaranya sejarah antaranya uh, dasar awam kemudian uh, hubungan antara bangsa kemudian sains politik uh, uh, tadi saya sebut dasar awam ya, pentadbiran awam uh, juga termasuk uh, ada termasuk sub subjek sub, sub yang lain seperti account, statistik dan lain-lain lah. Okey, tapi kalau dari yang dari apa kata disiplin sains politik, disiplin sains politik sebagai satu yang sub, apa nama uh, cabang ilmu yang besar, bawah dia tu ada empat cabang. Bawah dia tu bawah sains politik ah uh, ca, empat cabang utama. Pertama uh, ah awam, kemudian per, politik perbandingan, hubungan antara bangsa, public admin, uh, international uh, relations kemudian uh, comparative uh, politics itu antara cabang-cabang utama bawah sains politik tu. Jadi uh, uh, apa apa saja cabang tadi itu semuanya ada sejarah. Ada subjek sejarah, mesti ada subjek sejarah. Uh, jadi jenis itu kita dalam contoh dalam saya menulis buku ni kan. Jadi tidak dapat tidak macam contoh sains politik tu tidak dapat tidak lah, mesti juga berkait Walau macam mana sekalipun dengan sejarah. Ah itu itu maknanya sejarah ni kalau ada satu lagi subjek apa disiplin ilmu dia ada satu lagi disiplin ilmu yang besar kan tersendiri. Tapi untuk sains politik sejarah memang salah satu daripada subjek utama dia. Ah kalau sejarah belum tentu dia belajar sains politik. Ah sebab aa, itu dalam aa, saya ni aa, sejarah memang tidak dapat lari. Ah uh, kiranya kalau macam sekarang uh, sekalipun pelajar tengah dah habis apply UPU Kiranya kalau hmm. dia berminat untuk subjek sejarah, biasanya dia orang perlu fokus kepada bahagian mana? Uh, bergantung kepada dia orang punya minat tu. Kalau dia orang masuk belajar di uh, di uh, di universiti kan, dia ya, banyak sejarah ni banyaklah. lah uh, budaya, kemudian uh, agama uh, ataupun uh, music, uh, contohnya macam gitulah. Tapi uh, jaranglah dia orang belajar, uh, apa maksudnya, uh, dia mungkin sebab sekarang ni kita panggil cross disciplinary. Ya. Kalau sekarang ni dalam universiti kita banyak galakkan cross disciplinary punya subjek kan. Which means kalau you belajar sejarah, tidak semestinya you belajar sejarah saja. Dia akan banyak tu cross disciplinary subjek kan yang contributing lah complementary. Hmm. Jadi uh, tapi kalau ada pelajar hari ini di luar sana yang minat dengan sejarah, Uh, dia bergantung kepada uh, Kursus yang ditawarkan oleh universiti Universiti tersebut lah Biasanya kita boleh, boleh lihat tu sub subjek-subjek yang ditawarkan Dan pengkhususan yang ditawarkan lah Jadi bergantung kepada minat lah uh, Bergantung kepada minat uh, Dan setiap universiti ada, ada lain-lain syllabus dia Lain-lain dia punya uh, dia, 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 uh, program dia kan Kira-kira uh, kalau, kalau ada pelajar yang tengah nak ambil sejarah sekarang ni kerana anda tahu lah apa yang anda boleh fokus arah mana yang anda boleh pergi. Ya, yeah, betul. Apa betul. Terima kasih dapat anda lah dan kita masuk kepada buku kita yang kita nak sebut hari ni. Ha, yang right. kita, saya sebut dalam intro tadi. boleh tak doktor terangkan sebab tajuk dia pun Malaysia Territorial Dispute. Jadi boleh tak terangkan ni, dispute tu pertelingkahan. Dia apa pertelingkahan yes. yang Laku sebenarnya antara 1963 hingga 2008 ni. Okey. Okey, buku ni secara ringkasnya lah, yang ni saya sebut di sini lah, kan. Buku ni secara ringkasnya dia membincangkan tentang wilayah-wilayah Malaysia yang dipertikaikan oleh negara-negara asing. Atau dalam erti kata ah ha, dalam arti kata lain sempadan negara yang dipertikaikan, satu, yang kedua, wilayah-wilayah Malaysia yang turut dituntut oleh negara asing. Ah, ha, ha, ah sebagai contoh macam uh, Uh, Pulau Sipadan dan Pulau Ligitan di Sabah uh, Sebelum kes ini selesai pada 2004 Indonesia turut menuntut wilayah tersebut Pulau tu, Pulau Sipadan Ligitan ni turut dituntut oleh Indonesia Kemudian yang terbaru ialah Pulau Batu Putih di uh, di Johor sana, di Singapura Pulau Batu Putih ni uh. juga tu, dituntut oleh Singapura uh, Kemudian uh, kalau like, Akmal perasaan uh, akmal perasan kalau tengok peta Brunei, Brunei ni dia terbahagi kepada kepada dua. Okey, uh, jadi tengah-tengah tu ialah wilayah Sarawak nama dia Limbang. Ini Brunei dia dulu bahagian tengah-tengah tu ada satu uh, daerah nama dia Limbang. So dia tengah-tengah antara dua bahagian Brunei ni. Limbang ni turut dituntut dahululah. Turut dituntut oleh Brunei. Uh, kemudian yang keempatnya bila kita tengok ke laut, di Laut Cina Selatan sana ada pulau layang-layang, ada banyak ada beberapa pulau di sana sekarang ni kita ada ada lima pulau yang kita duduki tetapi pulau-pulau ini turut dituntut oleh negara-negara asing yang lain seperti Filipina, Indonesia, Taiwan China dan juga Brunei Ha, jadi ini buku ini kira lebih kurang kita saya membincangkan tentang wilayah-wilayah tersebut lah kenapa dia dipertikaikan, apa puncanya, bagaimana mereka mengurus Malaysia dan negara-negara asing ini mengurus dan menyelesaikan masalah ni, apa cabaran-cabarannya, ha, begitu. Ha, itu yang sempat saya cover daripada tahun 1993 hingga tahun 2008 lah, itu yang sempat saya cover sebab Uh, tahun, tahun 1963 ni sebab uh, Malaysia ditubuhkan kan jadi dia uh, bila, uh, bila masuk Sabah Sarawak betul-betul uh, Sabah Sarawak menyertai uh, Federation of Malaya tu uh, jadi, dan membentuk Malaysia jadi dia bawa sekali dengan dia punya teritori dan di wilayah dia pulau-pulau dia sempadan dia, jadi Malaysia pun kena uh, ambil tindakan lah untuk menyelesaikan pertikaian tu. Hmm. Sebab dulu pun kita belajar macam mana dulu kalau kita belajar pun daerah tu ataupun kawasan sebuah negeri tu mengikut pengaruh sultan dia kan. Yes. So, sekarang, dah tengok peti dah ada garis-garis dia dah. Yes. Dia, pertikaian tu lah. Ah, yes, so, pertikaian pertikaian ni pula Akmal ya. Di pertikaian hmm. ni bukan di darat saja, pertikaian di laut dan juga di udara tu. Oh, macam luar. <laughs> ha <dah. buruk. laughs> jadi jadi itulah ya. salah satu sebab pentingnya kita belajar sejarah tu. Jadi kita ha. tahu kenapa jadi begini. Rupanya kita ni ada lagi uh, wilayah kita di sana, ada wilayah, wilayah, tanah kita di sini negara inilah. Uh, dan hmm. kenapa di uh, sempadan Sabah, uh, Sarawak dengan Indonesia Kalimantan tu sampai hari ni ada beberapa poin lagi yang belum selesai pun. Kalau Akmal tengok di, kalau, kalau di kampung kita ada apa tu landmark tu kan petanda Jajan. penanda Jajan. batu batu penanda tanah ha, betul. Ha, jadi uh, bila kita buat uh, buku ni kita bukukan dalam uh, ni kan dalam dalam buku. Jadi besok bila ada pertikaian kita dah cakap lah buku ni uh, apa ni marker ni ada di sini kedudukan di sini di sini ada seperti mana disebut dalam buku ini. Ah, jadi ini okay. pentingnya buku tu. Ah, dia sebagai salah satu bukti hak milik. Ah, kan kalau Akmal kalau lama sangat tinggal tanah di kampung, bila satu hari balik, kita tengok batu tu pun dia sudah tiada, <laughs> Dah tiada. Beralih. beralih. Eh, Elok, tanah kita satu ekar jadi setengah ekar kan. Ha, ah, itu kalau beralih tu beralih tidak apa. Di masalah ah, dia kalau hilang. Ha, dia kalau hilang satu hal. Ah. jadi inilah. Uh, fokus utama buku ini kan antaranya lah hmm, dan uh, buku ini juga membincangkan langkah-langkah yang Malaysia uh, Malaysia ambil dengan uh, apa tu proses-proses rundingan kemudian uh, me apa nama uh, mekanisme ataupun kita panggil options-options um, untuk menyelesaikan masalah pertikaian ni uh, dalam ini semua ini ada insyaAllah uh, Okay Pak So, sebab kita pun kita sendiri pun duduk yang rakyat dalam Malaysia pun kita pentingkan apa geran tanah untuk memastikan ada bukti yeah. rekod itu milik kita betul akhir buku ni macam satu rekod kita lah kawasan-kawasan Malaysia ni betul. faham faham faham, faham. Uh, hmm. Doktor, kalau, kalau boleh lah saya tanya uh, sebab kita kan ada juga negara-negara luar negara rasa yang berebut kawasan Dia, kita ada pendirian kita kalau berdasarkan buku Doktor apa pula pendirian mereka bahawa itu adalah hak milik orang. Ah, okey. soalan yang sangat bagus, soalan yang sangat uh, sangat penting untuk audience kita hari ini. Ah, ah dengar ah. Eh? Dia dia lagging sedikit. Sekarang dengar Cik Kemal, dengar. Eh? Dia ada putus-putus sedikit. Dengar, dengar. Okey. Ah, uh, tadi soalan nah, uh, sekarang, uh, sekarang clear, tak ada masalah. Okey, boleh Baik. teruskan. Uh, Soalan Solomon Agmad ritu apakah pendirian negara-negara lain tu kan? Okey, dia uh, sama saja macam Malaysia, masing-masing tidak mau beralah, masing-masing mengemukakan bukti masing-masing ah. dan uh, ah, katanya yeah. kami uh, katanya kami ada bukti bahawa ini milik kami, dahulu nelayan kami pernah datang sini, ah uh, contoh dia. Kemudian dalam uh, Malaysia pula kata aka kami pun ada bukti juga dia kata contoh ya macam di Pulau Sipadan, Pulau Sipadan Ligitan Indonesia antara dia orang punya argumen hujah dia orang ialah katanya nelayan dia orang biasa biasanya mesti biasa singgah di pulau tu dan biasa tangkap ikan di area situlah. Pulau Sipadan Ligitan ni di sempurna sana ya Cik mana. Ah uh, jadi Malaysia pula uh, dia kemukakan hujah bahawa British pernah uh, apa tu meluluskan akta ataupun undang-undang uh, mengenai kutipan telur penyu di Sipadan Ligitan tu. Uh, jadi contohnya ah uh, jadi siapa-siapa uh, yang mau ambil telur penyu tu dia tertakluk di Pulau Sipadan Ligitan tu tertakluk kepada peraturan uh, akta yang telah diluluskan oleh British lah. Masa tu uh, dia kan uh, colonial uh, colonial power di uh, Sabah kan. Jadi uh, Uh, ada pula Ada pula Ada pula negara-negara lain Dia kata Dia berdasarkan uh, Berdasarkan rekod Peta-peta uh, dahulu Yang pernah dilukis Pernah dilukis oleh uh, Dorong punya historian Dahulu-dahulu kalalah uh, Jadi Ada pula tu Dia kata Ada pula tu dia kata Berdasarkan uh, Ini saya sebut sedikit Technical sedikit lah Cik Akmal ya Uh, dalam di di PBB, uh, di PBB dia ada perkenalkan satu uh, uh, United Nations Conventions on the Law of the Sea dia panggil. Maksudnya undang-undang laut. Undang-undang laut antarabangsa. Jadi dalam undang-undang laut antarabangsa ni dia ada sebutlah data uh, sebuah sesebuah pulau contoh eh sesebuah pulau ataupun sebuah negara dia dia berhak untuk menuntut dipanggil Uh, exclusive economic zone ataupun dalam bahasa Melayu ya, zone ekonomi ex, uh, zone ekonomi eksklusif ah eksklusif ah uh, zone ekonomi eksklusif AEZ uh, ataupun EEZ jadi undang-undang uh, laut ni menyatakan ia ni dikira daripada pantai ni ke laut 200 batu nautika jadi apa sahaja daripada pantai memanjang ke laut lepas tu 200 batu nautika dia dikategorikan sebagai a uh, zon ekonomi eksklusif negara tersebut. Ah uh, jadi negara lain dia guna pakai undang-undang ni dia kata berdasarkan undang-undang PBB ni dia kata eh, ini jat, pulau ni jatuh dalam kawasan kami punya. Ha, jadi bila kita letak bila kita tengok peta tu kan contohlah sini Brunei, sini Malaysia, sini Vietnam, sini Singapura, Singapura China dia seru, semua orang pakai undang-undang yang sama, jadi satu pulau ada lima dia apa nama kita panggil apa, bertindih kawasan dia bertindih ber ya, jadi pertindihan pertindihan tuntutan tu Ah, ha, jadi inilah ini juga pendirian negara-negara negara-negara di luar ni ha. yang Malaysia pula dia ada satu lagi dia punya argumen dia keluarkan peta sendiri tahun 1979 peta rasmi Malaysia dia ah. dalam peta tu dia tunjukkan yang pulau ni dia punya ah jadi Indonesia pun marah. Indonesia pun keluar peta dia sendiri Singapura pun keluar peta dia sendiri ini dalam peta masing-masing ni ini dia dia punya <laughs> ah jadi berkecamuk di sana ah jadi masalahnya situ jadi akmal punya soalan tadi apakah pendirian negara-negara uh, lain tu kan? Ah, sama macam dia ah. saya rasa ini common lah di mana-mana negara pun. Hmm. Kira-kiranya saya pun nak tanya juga tadi apa pendirian Malaysia pula tapi kira-kira ini dah menjawab jugalah. Yes, Sebab, yes, yes. Uh, setiap negara pun claim dia adalah boleh katakan jenis yang sama lah. Dia jenis yang sama. Kita ada dokumen kita. Yes. <laughs> dia, ada, dia, ada, dia, Rekod dia kita pun ada rekod kita juga. Yes, so, betul. Hmm. Betul, so, betul, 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 betul. Saya pun sekarang Saya tengah tengok soalan-soalan Daripada penonton kita Ada Banyak juga soalan Yang menarik-menarik ni Soalan dia pun Sangat Apa Bagi kita fikir Wuih uh. Kalau ni macam mana eh? uh, Izinkan saya Naikkan satu je Ya eh. Kita Ada cuba, sahabat. kita cuba. Mana yang boleh kita jawab, kita cuba jawablah. Kalau tidak boleh, nanti saya datang balik. Ya. Saya cari awak. Saya cari orang yang tanya soalan tu malam-malam, saya cari <laughs> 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 saya, saya jadi... Saya jadi hantu kalimah semalam-malam. Oh, <laughs> awak yang tanya soalan tu lah. Ha, ini. <laughs> <laughs> ini, ini, yang paling lah sekarang ni. soalan oh, dia okay. daripada Lina binti Muhammad Ali. Bolehkah China, China, claim apa-apa yang dalam kawasan Laut China Selatan hanya sebab nama laut tu adalah South China Sea Macam mana boleh sebab nama dia ada kaitan dengan negara tu uh, nama, uh, Soalan soalan sangat bagus lah uh, soalan ni mencabar kan? Jadi kalau okey nama-nama laut nama-nama laut ni atau nama-nama lautan di dunia ni kan uh, dia biasanya merujuk kepada geografi dia lah kan letaknya di mana okey sebelum tu ini juga saya uh, mau highlight di sini ya, Laut China Selatan ni dahulunya juga dikenali kalau kita baca dokumen-dokumen sejarah dulu juga dikenali sebagai Laut Melayu. Laut Melayu, ya ini ini ha. salah satu kebaikan belajar sejarah ni kan? South China sini dahulu dikenali sebagai Laut Melayu, sebab dia terletak dalam Nusantara Melayu. Okey, kemudian uh, bila datang uh, bila zaman apa nama, kurun ke-17, ke-18 dengan kemajuan Navigation kan, ship navigation aa, Jadi yang macam British dia datang situ dia tengok Sebab dia laluan situ, jadi dia tengok ini selatan Negara China Jadi dia panggil lah laut ini laut China selatan, maksudnya selatan China Okay, jadi berbalik kepada soalan aa, aa, Puan Lina ni Bolehkah China claim apa-apa ni hanya kerana disebut South China Sea si? Uh, jawapan saya boleh. jawapan saya boleh. Ya, oh. cuma soalan tambahannya valid ke tidak? Valid, sahkah uh, sah ke tidak uh, tuntutan itu kan? Dan bagaimana you uh, nak validate bagaimana you nak, uh, bagaimana China hendak justify sebab uh, China claim apa yang uh, tu kan dia kata kerana nama laut ni laut China Selatan mananya ini saya punya lah dia kata, dia kata. kalau begitu laut laut Hindi semua yang ada di laut tu India punya lah. Ya, ya. Ha, kan? ha, semua dia punya. Itu laut Sulu. Habis itu kalau, kalau laut Sulu, semua yang ada di laut Sulu tu Filipin punya lah. Ha, jadi Sulawesi kalau diguna pakai uh, kalau diguna pakai argumen inilah. Ha, jawapan saya itu boleh. Dia tuntutlah. Semua orang boleh tuntut. Ha, cuma ha. cuma isunya sekarang Bagaimana kamu uh, validate, baga bagaimana kamu justify, bagaimana kamu buktikan. Itu milik kamu. Ah, itu yeah. Asalnya dulu nama Laut Cina Selatan ni ya, Laut Melayu. Maksudnya, oh, maksudnya siap, uh, Nusantara situ kan. Kan ni Nusantara Melayu kan. Jadi Malaysia belum ada wujud masa tu. Kalau Malaysia ada wujud, Malaysia pun boleh tuntut tu. Kan? Actually di di, di Laut China Selatan ni ada satu nama pulau nama dia Pulau Natuna. Biasa kalau kita fly daripada KL ke ke Sabah Sarawak kita akan lalu tu Pulau Natuna ni. Pulau Natuna ni milik Indonesia. Jadi uh, milik Indonesia. Jadi China China berani dia, dia dia tidak berani tuntut Natuna tu atas uh, argument ini. Uh itulah jadi soalan saudari so uh, Puan Lina ni uh, sangat baguslah. Eh? bagus lah okay. bagus jadi boleh paham. tapi bergantung kepada bagaimana you justify kiranya macam yang doktor tu pun tadi lah ada dekat PV ada apa 200 batu nautika daripada ya yeah. macam itulah untuk hmm. apa lagi argument dia oh, faham ah, apa? yes dia, dia macam macam Akmal sebut tadi rekod dia Nelayan dia pernah lukis peta. Dia kata kami singgah sini, kami singgah situ. Apa itu ada yang dulu kan ada pengembara-pengembara laut ni kan. Jadi dia kata hmm. ini pula dia lukis, -lukis sini. ini macam-macam lah. Dahulu punya cerita lah kan. Dahulu sejarah dalam sejarah. Satu penting sejarah tu. Kan? Aa. Aa, kita, sambut, kita masuk balik sejarah. Kita, kita dah tahulah. Uh, sedikit sebanyak pendirian negeri luar pendirian kita sendiri kita tahulah apa macam mana kalau penonton-penonton pun tahulah macam mana kawasan-kawasan ni dibahagikan kawasan-kawasan ni kita justify masa satu kita punya, masa satu orang punya yes. Ah, lah. betul, uh, jadi saya nak betul. dengan soalan, soalan saya macam mana, apa apa sebenarnya, apa, macam mana kita nak boleh kaitkan benda-benda uh, yang dalam buku ni yang baru-baru kita belajar ni uh, macam yang dalam buku doktor masuk sekali dalam silibus-silibus pembelajaran sejarah dekat Malaysia sebab saya pada saya kita belajar yang dulu sahaja tapi kita tak belajar apa yang berlaku baru-baru yeah. Contohnya dalam sejarah pun bila sampai tingkatan lima Kita belajar pasal pembentukan Malaysia, kita belajar pasal kabinet bayangan Sebagai kementerian-kementerian tapi kita tak tahu Isu-isu yang terbaru Macam so, mana caranya kita boleh masukkan supaya pelajar-pelajar lagi catna, lagi arif Tentang perkara-perkara yang baru berlaku ni Dalam kiraan okay. 50 tahun ni Betul alright Okay uh, dahulu uh... Sebelum saya masuk UiTM saya kerja dengan kerja dengan satu company publisher HI Holdings. Jadi publisher ni eh uh, uh, tempat saya kerja ni publisher ni kami juga uh, apa tu menerbit buku teks uh, Kementerian Pendidikan Malaysia lah. Jadi uh, buku teks biasanya buku teks sejarah ke buku teks apa sajalah. Dia biasanya dia akan um, uh, dipanggil review syllabus setiap tiga ataupun empat tahun. Hmm. Setiap tiga atau empat tahun. Ha, jadi uh, jadi relevannya buku ini, jadi saya kata buku ini kan, uh, kalau dapat kementerian itu, sebab dia, dia ini sejarah moden. Ha, kebanyakan yang kita belajar dahulu tu dia yang sebelum merdeka, merdeka. Ya. Ha, ha, tapi kalau yang dua, tahun 2000 ke atas, ada benda-benda baharulah. Contohnya macam Uh, kita punya wilayah-wilayah baharu, bukan sebenarnya baharu sebenarnya tapi maksudnya yang uh, yang telah uh, contoh ya, contoh, saya beri contoh. Sipadan Ligitan ni secara rasminya di melalui ICJ International Court of Justice, Mahkamah Antarabangsa telah memutuskan bahawa Sipadan Ligitan itu milik Malaysia. Uh, jadi uh, sebab itu kalau kalau dapat dimasukkan rekod ini ke dalam buku sejarah, jadi kita tahu uh, apa ini dia walau macam mana sekalipun sepulau Sipadan Ligitan kekal milik Malaysia kerana ICJ Mahkamah Antarabangsa telah memutuskan sekian-sekian pada tahun ini. Satu. Kedua, contoh tidak ramai antara kita yang tahu Pulau Layang-layang di Laut China Selatan itu kan? Itu pulau tu milik Malaysia kan? Milik Malaysia tetapi belum pernah pergi uh, uh, Belum pernah di apa nama sep, uh, Belum pernah melalui uh, dia, uh, dia kalau ikut peta Malaysia dia, dia formal uh, Ikut peta Malaysia tadi yang saya sebut tadi dia formal Tapi pulau ini juga turut dipertikaikan oleh negara-negara asing Tetapi penting kalau kita masukkan dalam Buku teks kita Pulau sepanjang pulau lain-lain ini juga sebahagian daripada pulau milik Malaysia terletak di perairan Sabah. Aa, kemudian ada empat lagi terumbu ataupun panggil Isle, Isle, Isl, Isle. Jadi dia yang di turut di, uh, di dituntut dan dimiliki oleh Malaysia lah. Jadi tidak ramai antara kita yang tahu ni. Dan uh, saya juga ini sedikit tambah ya, siakmal di Pulau Layang-Layang ni ada hotel. Tahu tak? Ada hotel di sana. Ada hotel di Pulau Layang-Layang. Di tengah-tengah Cina -tengah Selatan tu ada satu Pulau Layang-Layang milik Malaysia dan ada hotel di sana. Hotel macam, hotel biasa lah hotel kan? tapi mahal lah kos untuk tujuan pelancongan. Juga di sana ada kita punya apa nama ni tentera laut pun ada di sana. Jadi ini ini penting untuk dimasukkan dalam buku sejarah supaya rakyat rakyat kita tahu kita ada pulau-pulau sana tu di laut China Selatan tu Malaysia, milik Malaysia. Jadi jadi besok besok kalau satu hari tu ni jadi ahli perniagaan ke contohnya, tu orang terbabit dalam dalam eksplorasi minyak di laut, tu tahu ini milik Malaysia. Ah nah tu. Kemudian yang ketiga dalam buku ni juga sebut tentang Pulau Batu Putih, ya. pertikaian Pulau Batu Putih. Jadi dalam uh, di, Pulau Batu Putih ni dekat dengan uh, Singapura sana lah. Di Selat jo, uh, di, di Johor sana kan. Jadi hmm. sekarang Pulau Batu Putih ni telah diputuskan pada tahun 2008 keputusan ICJ memutuskan bahawa Pulau Batu Putih itu milik Singapura. Bukan lagi Malaysia. Uh, bukan. Uh, dia ada actually ada tiga uh, dia ada Pulau Batu Putih ni ada tiga bahagian. Satu yang Uh, pulau tu ada satu lagi, satu lagi dia panggil South Ledge ada satu lagi dekat sini tu uh, yang ada sebahagian tu milik Malaysia tapi Pulau Batu Putih tu uh, itu milik Singapura jadi itu uh, milik Singapura jatuh kepada uh, milik Singapura lah tapi asalnya Pulau Batu Putih tu dulu milik Johor tetapi dalam sejarah kita dulu kan uh, dulu kan Singapura dia straight settlement Kan, ingat tak British dia Singapura, Singapura, Pulau Pinang dengan Melaka kan straight settlement. Kemudian dia uh, dia merdeka, kemudian dia masuk Malaysia, kemudian dia keluar daripada Malaysia. Jadi jadi dalam dalam in between tu begitulah masalah geran tanah, masalah sempadan uh, akhirnya membawa kepada pertikaian membebaskan pulau batu putih dan akhirnya pulau batu putih, putih put, uh, pulau batu itu uh, pulau batu putih itu diputuskan oleh ICJ milik Singapura jadi ini penting untuk kita uh, rakyat Malaysia untuk tahu ini sejarah sejarah moden saya suka tadi Akmal sebut tentang sejarah moden sejarah moden ni sebab itu kan sejarah ni dia satu dokumen yang hidup tau dokumen yang hidup the dia tidak boleh ini saja sekali ni tidak ni contoh buku ni akan masuk buku tadi kenapa stop 2008 jadi sepatutnya ada sambungan lagi tu 2009 hingga 2021 pula nanti 2021 ke atas apa pula perkembangan ada. baru ha jadi itulah yang pentingnya relevannya sejarah ini dimasukkan dalam uh, silabus pengajian uh, menengah dan universiti dan ke ataslah jadi anak-anak ha, ya, muda anak -anak, pun dia perlu tahu jugaklah kita perlu tahulah Malaysia kita ni apa ada ya sebab, uh, sebab satu pun kalau sebab budak-budak pun sekarang kalau dia je orang cakap nak semangat patriotik kita pun asyik fikir kat patriotik sahaja kita tak fikir pasal benda lain so, hmm. tapi sebenarnya ini benda yang agak besar jugalah sebab ini um, apa melibatkan keluasan Malaysia, nationalism apa semua tu. Saya pun nak sebut pasal benda tu pun saya tak reti hmm. sangat. Uh, so jadi kalau anda kat luar sana pun kalau anda ingin tahu lebih lanjut kawasan-kawasan uh, di mana kita punya sempadan apa semua apakah kekayaan yang berlaku boleh dapatkan version Territory dispute di main apps buku uh, kita boleh baca seri ebook baca saja di mana-mana tak ada masalah so toh, kalau kalau ni anda tengok dekat phone pun anda pun boleh baca buku tu dekat phone kalau anda tengok video sekali eh, dekat laptop ataupun dekat anda pun boleh baca buku tu dekat komputer lagi shock kalau anda beli sekarang boleh baca sambil kita tengah berbincang ni kan Lagi bagus Rumah sikit eh <laughs> Okay Jadi Hahaha Saya selit-selit eh Kesel saya Okay aa uh, Doktor jadi saya nak Buka balik Boleh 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 bagus Q&A tadi eh Sebab saya tengok banyak Ramai yang daripada awal tadi ramai boleh. yang uh, Ada bertanya soalan Ada just cakap hi Nak berjumpa Assalamualaikum ikut S3 Okay jadi saya akan sebut daripada atas sekali lah hmm. <laughs> Hmm. Banyak ni ha, Pertama sekali Saya nak ambil oh, Ada sedikit ucapan Daripada Nurhasji Hassan Di Facebook Ketahui sejarah Malaysia Yang tak dapat Kita cari dalam buku teks sekolah Adakah banyak lagi Sejarah Malaysia Yang masih kita tak tahu Selain daripada yang ni Macam mana betul, betul Betul Memang banyak lagi Sejarah Saya setuju dengan Encik Nurhasji ni Punya uh, Pendapat Dan juga soalan Dia ada dua sekali ni Soalan dia Pendapat pun dia. Jadi saya setuju memang sebenarnya banyak lagi sejarah Malaysia yang masih menunggu ya, menunggu untuk uh, menunggu pengkaji-pengkaji untuk gali lebih banyak, uh, uh, kan dapatkan lebih banyak info macam contoh tadi saya kata laut Cina Selatan dahulunya dikenali sebagai laut Melayu uh, dahulunya. Jadi uh, pulau batu putih selama ni orang tidak peduli sangat pulau batu putih ni tetapi kenapa penting pulau batu putih? Sebab pulau batu putih ni dulu kapal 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 banyak langgar bila kapal banyak langgar jadi uh, British buat uh, rumah mahapih jadi ini sebenarnya milik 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 Sultanah uh, milik sorry milik Kerajaan Johor masa itulah <coughs> jadi sebenarnya ini uh, milik pemilikan Wilayah, pemilikan uh, Pemilikan wilayah ini Sebenarnya berkait rapat dengan kita punya Pemilikan uh, Zon eksklusif ekonomi Tadi, satu lah uh, saya nak Sebut sini, uh, Chair Malang uh, uh, Apa nama EEZ ni, bukan sahaja dia Tentang hasil-hasil ikan tu Maksudnya 200 batu nautika daripada pantai kita Hasil ikan tu semua tu Malaysia punya tu Dan apa sahaja yang Di bawah dasar laut, itu pun Milik Malaysia Ah ha, itu oh. penting tu. Ah ha, itu penting. Jadi kalau orang sepatutnya ni Malaysia boleh tangkap ikan, Malaysia boleh gali minyak, gali galian apa semua situ. So, itu so itu milik dia. Ah ha, itu penting. Ah, ha, jadi jadi macam ah, uh, ah, uh, macam berbalik kepada soalan generasi tadi tu kan. Memang banyak ah, uh, sebenarnya luas sebenarnya sejarah ni memang luas kan. Jadi yang saya ni fokus kepada ah, uh, Malaysia punya kita panggil. Ah, uh, territorial integrity wilayah wilayah kita ni kan ini sajalah yang tinggal tanah air kita ni kan ha, kalau dahulu saya rasa semua orang pun tahu ni ha, yang kawasan selatan Thailand ni, itu itu juga sebahagian daripada tanah Melayu tu hati Patani ah ha, hmm. itu sebahagian daripada tanah Melayu dahulu tu kan satu sana di sana diorang orang cakap Melayu ah ha, tetapi kerana kerana Uh, Peristiwa-peristiwa dalam sejarah, ah macam contohnya Anglo-Dutch Treaty, ah jadi dia orang tukar-tukar kan, tukar-tukar dulu rasanya kalau tidak salah Batam pun sebahagian daripada Johor dahulu, Riau, ah jadi sebenarnya bila kita baca sejarah ni, dia membantu mem Membina sahsiah diri kita. Kita bangga Bahawa kita ni dahulunya bangsa kita ni orang Malaysia ni dahulunya pelaut yang Ah uh, luas, betul uh, uh, kita ni bangsa yang orang orang Malaysia ni dahulunya, orang uh, pelaut yang pelaut yang hebat. Uh, Cak mau tahu uh, tak? Cak mau tahu? Ada nasi kita lah saya sebut lah. Uh, pernah dengar tentang uh, bajau laut tak? Di semporna, diorang ah, ni ah uh, ya, yeah, diorang ni tanpa warga ni, diorang tanpa kerajaan Dia uh. Diorang ni hidup hidup, makan minum. Mati semua atas perahu, atas bot. Okey, diorang ni, diorang tiada navigation punya, teknologi apa semua, tiada. Jadi, tapi diorang boleh bergerak atas laut. Ah, sejak minta maaf. Ha, diorang bergerak atas laut, ada telefon. Siapa? Ha? Diorang bergerak atas atas laut ni, atas laut, dia guna bintang, ya. Dia guna bintang, bintang. dia guna tu Itu saja. Diorang tak ada GPS kompas, tiada. Diorang ada itu saja. Jadi, orang Malaysia ni, orang Melayu, orang tinggal di nusantara ni dulu macam itulah pelaut yang hebat Dia orang tengok itu ya dia boleh jalan tu no. jadi balik pada baca laut tadi dia berjalan daripada sempurna tu dia orang ada di Thailand ada di Indonesia ada di Filipina dia orang jalan guna itu ya bintang sampai ha, jauh kalau bintang, sampai, jauh. sampai jauh dia guna bintangnya bintang, ha ni satu lagi saya mau sebut dulu ada lagu Melayu Nama dia Lancang Kuning Belayar Malam. Dia kan? okey. Mana kapal orang Melayu dulu, dia mana ada pakai GPS tu? Dia belayar malam. Lagu tu ah. sendiri cakap sebut, Lancang Kuning Belayar Malam. Mana ada, pakai <gat gat> bintang ya, dia ini. jalan. Ah, nah, nah, kan? Jadi, kan dia pakai nah. navigasi, skill navigasi tu yang sudah sudah lost. Ini contoh-contoh ilmu ke, uh, Uh, laut, jadi inilah kepentingannya ha, mana kepentingan kajian sejarah ni, kalau boleh kita cari balik laut ni cari balik ilmu-ilmu ni kan ha, insyaAllah, ha, itu yang boleh kita dapat kembalikan ha, oi, ini pula rupanya ilmu-ilmu ni macam mana cara cari bintang ha, kan, ha, kan? Ha, kan? Ha, ini nak sebut sikit lah Cik Ahmad, dulu kita... ramai kan orang Malaysia ni ha. Kita pun sekarang macam teknologi kan Kita dah tak pandai sangat nak berpandukan kepada alam ha. Kira -kira Ya yeah. ha. sekarang Betul Kita yang pakai GPS tu Itu yang kadang-kadang jalan terbalik tu terlalu bergantung pada teknologi Dia tidak pakai common sense so, jalan terbalik kan eh, Mana benda ni kawan ni, ni One way dia jalan terbalik Dia terlalu gantung waste kan Dia bergantung ha, masuk laut ha, Masuk Tasik penting benda juga masuk. Aduh. Hmm. Eh, yeah. ini ini inilah satu-satunya kepentingan belajar sejarah tu. Ah ha, begitu Charmal. Okey, saya akan teruskan saya cari gali lagi soalan-soalan lagi. Hmm. Ah okey. Ah uh, daripada Fresh Celia Journal, hmm. saya ada soalan pada masa ini, adakah lagi adakah lagi masih konflik territory dispute berlaku ataupun sudah diselesaikan Maksudnya ada ada tak lagi yang kita masih tengah bergaduh lagi. Uh, bergaduh lagi? gaduh macam pertikaianlah pertikaian lah. kan ah memang ma memang masih ada memang masih ada. actually uh, actually uh, sepanjang uh, apa tu sempadan Sabah Sarawak dengan Kalimantan Indonesia pun ada beberapa poin yang batu apa tadi yang marker stone marker tu kan yang belum masih dalam Peringkat perbincanganlah itu satu. Kedua, wilayah-wilayah Malaysia yang masih dipertikaikan sehingga hari ini ialah pulau-pulau di, macam saya sebut tadi di Laut China Selatan tu. Contohnya Pulau Layang-Layang tu, sebenarnya masih dituntut oleh China, Filipina, Vietnam dan lain-lain lah. Dan lima wilayah kita, eh lima kita punya pulau-pulau di Laut China Selatan tu, dipertikai, turut dipertikai oleh negara-negara asing masih masih lagi berlangsung sehingga hari ini. Cuma ada sesetengah wilayah, contohnya yang saya sebut tadi Pulau Batu Putih dan Pulau Sipadan Ligitan tadi, yang ini wilayah-wilayah uh, Malaysia yang telah dibawa ke mahkamah antarabangsa dan telah diselesaikan. Nah, ini dah boleh tutup buku dah, tutup kes. Ah, uh, cuma di pulau di pulau, di Laut Cina Selatan tu itu pulau-pulau tu masih dalam proses rundingan. Proses rundingan. Ha, jadi saya, saya, saya kesimpul sini, uh, sini sedikitlah. Check malah semua pulau-pulau di Laut China Selatan tu uh, dituntut sebahagiannya dituntut oleh beberapa negara di uh, Asia di Asia ni lah. Contohnya Vietnam tuntut separuh, Filipina uh, tuntut separuh, Malaysia tuntut separuh, Brunei tuntut separuh, China China pula dituntut semua. Oh. dan tuntutan. Jadi itu yang masalah paling besar kita tidak boleh selesaikan. Inilah masalah paling besar. Sebab kalau di kalau yang si padang ligitan tadi antara dua parti saja antara Malaysia dengan Indonesia. Kalau di Pulau Watu Putih antara Singapura dan Malaysia. Tapi di pulau kita di Laut China Selatan ada Vietnam, banyak bila sekali meeting ada enam tujuh orang pula ni kan. Ah ha. ha. yang masalah dia ada satu cabaran paling besar ialah China loh. Dia tuntut semua. Yang kawan ni tuntut separuh aja, yang kawan ni tuntut separuh aja. Malaysia 5 eh, ya. aja 6 tentu China semua ni aku punya. Ah ha. macam mana mau selesai? Ha. Ya, <laughs> ini lah ya, International ya. Court lah. Yes, yes. Itu antara salah satu option dia International Court of Justice lah tetapi ada lagi caranya ialah bilateral punya uh, meeting uh, ataupun agreement ada satu lagi tu try try trilateral uh, treaty tapi uh, susah ya sebab bila sekali kita duduk setiap pertikaian tadi mesti ada China masuk ah uh, sampai tentu semua tadi kita nak meeting dengan Vietnam datang China meeting dengan Filipina datang China <laughs> meeting dengan ini jadi ah uh, sukar lah sukar tetapi macam macam tu jadi makin sukarlah kiranya ah makillah complicated lah berkecamuk tetapi buat masa ini kita kekal dengan pendirian kita Malaysia kekal dengan pendirian Malaysia bahawa pulau-pulau ah, tadi ah, itu adalah milik Malaysia berdasarkan peta kita dan berdasarkan rekod sejarah yang ada ah, dan ah, berdasarkan kita punya occupation di sana kita ada nelayan pergi sana ah yes ah, itulah dia okay, saya cari masih lagi tempat. masih ah ha, ha. boleh okay. oh ini ini menarik daripada melisa hasan my question is about territorial teritor dispute what is considered to be the worst territorial dispute in history of international relations and what are the countries that are involved kira oh, kiranya dalam banyak pertikaian yang masa tu paling teruk pernah berlaku <laughs> Dia ada beribu-ribu ah kalau dalam dalam sejarah politik negara-negara ni -negara sejak tertubuhnya negara-negara moden ni dan even sebelum tu pun memang antara konflik pertama di antara manusia di dunia ni ialah konflik perebutan wilayah Perebutan ah. wilayah. okey tapi untuk untuk hari ini kita bawa, saya bawa contoh yang moden lah contoh yang moden yang baru ah dia Uh, contoh macam eh minta maaf ni ada gangguan kawan ni. Jap Jap jap. Nah. Okey, contoh wilayah pertikaian wilayah moden hari ini, uh, contoh Falkland Island. Falkland Island ni satu pulau yang terletak di perairan Argentina. Perairan uh -huh. Argentina, uh, ada satu pulau nama dia Falkland. Pulau ini milik B, uh, milik, milik uh, Britain ataupun UK lah. So uh, uh, Britain dengan dengan uh, Argentina pernah terlibat dalam beberapa konflik perang berebutkan pulau orang-orang orang orang Malaysia cakap pulau secoit pulau tu kan Uh, dia bukan kerana secewa pulau tu dia kerana ah. dia 200 batu nautika tu ah betul betul uh, ikan dan hasil galian yes dia bukan pulau ini dia dia kenapa dia, dia kan. buat satu bulan dah pelong oh. uh. so, okay. yes yes hak ha dah okay. uh, dan sebenarnya uh, dalam perang dunia pertama pun perang dunia kedua pun semuanya tentang pertikaian wilayah-wilayah uh, sebab a uh, macam contoh, eh, masa Perang Dunia Kedua, Jerman, dia tak luk uh, Perancis, dia tak luk um, uh, Poland, apa semua tu. Sebab tanah-tanah ni, dia ada hasil galian tu. Hasil-hasil bumi. Itulah sumber-sumber kekayaan. Yang contoh, uh, itu, itu satu contoh. Di Jepun pula dulu, Jepun masa Perang Dunia Kedua, dia pergi tak luk uh, dengan Korea dia takluk China kemudian dia takluk seluruh Asia Tenggara ni sebab Jepun ni adalah salah satu negara yang tiada sumber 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 asli apa-apa natural resources dia tak ada minyak dia tak ada apa jadi dia sangat bergantung kepada sumber-sumber dari negara asing ataupun di tempat lainlah jadi uh, punca dia ialah dia Diambil tanah orang, dia uh, diambil galian. Ha, contoh lagi satu macam dulu British pun, salah satu Malaya ni, Malaya Sabah Sarawak ni dulu, merupakan antara koloni terkaya British sebab dia kita merupakan uh, kita panggil supplier apa nama, uh, timah yang ter, terbesar di oh. dunia. Satu, untuk British lah. Jadi itu yang kaya tu. Jadi soalan Cik Melissa ni sebenarnya dia kena jawab dalam masa 2 jam. Jadi tidak oh. boleh jawab dalam masa 5 minit. Tambah banyak, tambah besar soalan ni. Tambah besar soalan ni dan memang sangat mencapalah Mungkin tidak sampai level saya tapi saya boleh beri contoh begitulah. Memang terlampau banyak. Berebut sampai hari ini pun masih lagi banyak yang belum settle, Even di Jepun pun dia berebut satu pulau panggil saya saya tidak berapa pandai sebut nama kuryu kuryu apa lah begitulah pulau tu perebutan antara Jepun dengan Rusia. Masih sampai oh. sekarang. Uh, masih masih berebut uh, dan even sempadan antara China dengan uh, India pun masih lagi belum settle. Uh, untuk pengetahuan charm dan audience kita hari ini, China dengan India pernah perang beberapa kali kerana uh, sempadan ini. Dan salah satu salah satu argument hujah utama salah Hussein masa dia takluk Kuwait masa tahun 1990 dulu ialah kerana dikatakan Kuwait ini ialah sebahagian tanah uh, Iraq. Ah, jadi itu. Dan bila kita sebut tentang Middle East ah, dan kalau boleh saya sebut pasal territorial dispute paling tak paling teruk sekali zaman moden ini ialah Palestin tentang tanah Palestin yang direbut Israel ni. Ah inilah dia kalau kalau saya boleh apa kan ah, inilah dia yang okay. kes okay. Uh, perbukan wilayah yang paling okay. besar lah pada okay. hari ini so, saya pun uh, baca juga isu-isu Palestin dengan apa hmm. Israel hmm. bad pun apa dia meruntuhkan lagi kawasan-kawasan penempatan lagi so benda tu hmm. berlaku dah sampai saya rasa lebih 100 tahun berlaku lagi secara pun berlaku lagi tak settle Andor. tak settle lagi dekat social media pun tak settle lagi benda ni So, tak settle lagi. Jangan lupa komen bawah hashtag free palestin. <laughs> <laughs> free palestin. Okay, okay. uh, yeah. Kita lagi. Kita ada hmm. Ah, ini menarik berkenaan dengan ICJ. Salam so, puak ini berkenaan dengan mana-mana ah, pertelingkahan kawasan, apakah apa nama extend ICJ ada power untuk terlibat dalam benda tu? Boleh tak? Alright. Soalan oh, yang, yang sangat bagus saya lah. saya Uh, boleh ke dia menolak apa decision ICJ kalau dia nak? Okay, soalan yang sangat bagus. Dia soalan ni actually dia technical. Saya tahu orang yang bertanya soalan ni dia ada legal background ni. Uh, orang uh, Cik Amir ni. Saya rasa dia ada kalau bukan lawyer, dia ni misalnya legal uh, legal background lah. Alright, okay. Untuk territorial disputes sebenarnya uh, salah satu syarat utama dia ialah Uh, negara yang terlibat Mestilah dua-dua bersetuju Untuk membawa uh, Dispute tadi Ke ICJ, ICJ. Untuk diadili okay. Makanya, Ini syarat pertama Dua-dua mesti setuju sign Agreement semua Dua-dua bersetuju antara kesan. Atau kalau ada lima Negara yang terbabit Lima-lima mesti sign Satu wow. Itu barulah ICJ akan uh, Barulah ICJ akan Berjaya uh, Uh, sit in lah, in, get involved Satu, yang kedua uh, Bila diorang sign tu Ada satu closer di sana Mengatakan diorang mesti tertakluk Kepada keputusan ICJ Sama ada memihak atau Tidak kepada mereka, mereka mesti patuh Kena Itu terima. yang kedua Ya, uh, mesti terima Kalau apa keputusan uh, Pahit, manis, masam uh, Mesti terima Yang ketiga Negara-negara uh, terbabit ada 10 tahun diberi selepas uh, keputusan untuk merayu 10 tahun Selepas 10 tahun keputusan itu uh, tidak boleh dirayu lagi lah Ini uh, cukup dahulu lah tiga ni Jadi ICJ ni sebenarnya dia ada kuasa untuk uh, Sit in any dispute apa sahaja of any kind Dia territorial dispute ke maritime dispute ke border dispute ke Membabitkan negara-negara di dunia ni lah ICJ ni dia adalah salah satu badan perundangan bawah United Nations. Uh, dia ada satu lagi tu ICJ. Jadi uh, nah, uh, ada satu lagi tu ICC International Criminal uh, Criminal of International Court of Crimes. ICC International Court of Crimes. Uh, ada satu lagi tu ICJ International Court of Justice. ICC tu dia khusus untuk jenayah perang. Apalah kalau ICJ ni lain-lain dispute lah. Ada satu lagi kalau Trade dispute kalau pertikaian uh, dagangan apa semua tu Itu dorang pergi w, uh, WTO, World Trade Organization ha, Dorang kalau dispute di sana lah Ini semua ni organ-organ bawah United Nations Jadi negara-negara anggota PBB Dorang boleh bawa kes-kes pertikaian dorang kepada organ-organ ni tadi lah ha, Kira masuk akal jugalah saya pun bila dia bila apa Cik Ahmad Amin ni tanya pun an, boleh ke dia refuse kira benda ni agak-agak masuk akal lah sebab mana kita pergi ICJ takkan takkanlah kita dah pergi ke dia and then kita tolak pula keputusan ah, dia ah, ah tak, tak boleh tapi kira -kira. Apa, yang ter, apa yang terjadi, apa yang terjadi kalau negara-negara tu selagi tidak dia mau sign dia tidak mau sign dia tidak mana kes tu ICJ tak mau terima lah tidak akan ah. terima ni Akmal belum sign ni Asri ah. belum sign saya tidak mau terima you settle sendiri Kemudian ada juga kes walaupun sudah diputuskan oleh ICJ ataupun International Tribunal, ada satu panggil Tribunal, International Tribunal, saya lupa nama dia tu. Uh, dia negara yang mana tu, negara yang tadi yang kata setuju tu, dia lawan balik. Dia lawan, dia lawan. Dia lawan, ada kes, ada kes. Dia lawan, dia kata, tak kira lah. Walaupun dia sign dulu hari tu, dia kata yang sign hari tu hari, si Akmal, masa tu Akmal Perdana Menteri. Sekarang saya Perdana Menteri. Ya, ini tak, kita, tak pakai. Kita, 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 kita. Aha, ini saya tolak. Ah, ah, jadi tapi tapi mostly mostly negara yang pergi ICJ biasanya dia orang bind by that decision lah. Ah, ha, cuma biasa negara-negara besar dia tidak pakai ni ICJ. Dia tidak ah, ya. dia kata saya akan settlekan dengan cara saya sendiri. I am a big power, I am a I am a major power. Data saya tidak akan membenarkan dekat kandung kepada kandungan. Uh, uruskan sendirilah, uruskan sendiri. Sebab tu, yes yes. Sebab tu ada negara-negara yang memilih untuk berperang, memilih hmm. untuk berperang. Ha, dia, dia, dia dia tidak kisah. Dia um, dia pergi perang. Jadi macam ini, laut Cina Selatan, macam uh, China memilih untuk menyelesaikan atau mengurus dispute ni cara dia sendiri Dia tidak peduli. Kalau negara-negara ASEAN ni, dia kata, marilah kita selesaikan dengan ICJ mari kita berunding ha. Ha. dia tidak kalau China dalam kes ini dia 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 kata ada cara lain iaitu cara saya my way or the highway dia dia superpower dia major power kan dia dia pun ha. dia sebagai negara kuasa besar jadi dia ni mana datang pula dia dia buat contoh saya bagi contoh dekat akmak ada satu nama pulau ni saya lupa nama ada pulau di laut China Selatan China tuntut dia punyalah satu hari dia nampak ada kapal Vietnam pergi sana. Vietnam kata ini pulau saya. Cina kata lagi sekali. Dia kata ini pulau kami punya. Oh ya ke? Dia langgarnya kapal tu. Putus dua kapal nelayan tu. kapal nelayan Vietnam tu. Putus dua. Dia tak kisah. Ya, lepas tu siapa, nak komplain, komplain lah. Ha, tak ada hal. Justify dia, dia itu laut dia lah akhirnya Vietnam. itu pulau dia uh, pulau dia dan uh, pulau dia dan uh, dan uh, uh, wilayah EEZ dia wilayah eksklusif, uh, zone exclusive uh, -E -E, yeah, zone ekonomi ah, exclusive ZEE zone ekonomi exclusive Ekonomi zon, apa kalau bahasa Brunei saya tahu tu bahasa Inggeris dia uh, bahasa Brunei ada uh, so saya pun Ah ada soalan Ah doktor free Lepas ni ada apa-apa? Free ke tak? Sebab saya banyak soalan yang kalau kita bincangkan memang akan ambil masa lagi lama so, saya nak tanya Ini sampai subuh lah <laughs> <laughs> Ada penanya berkenaan dengan ASEAN, ada untuk soalan daripada Lina, berkenaan dengan EG Saya ambil soalan last lah untuk kita hari ni Sekejap saya pilih antara tiga ni Boleh ah, okay Ada yang menarik sikit lah Mungkin untuk adik-adik kita pun menarik jugalah sebab dia mahu tahu pasal mumia apa semua tu kan Saya ambil soalan daripada Cik Ina uh, Doktor saya ingin tahu bolehkah Egypt menuntut semula bahan-bahan sejarah berharga mereka Seperti mumia yang ini, diambil di masa zaman penjajahan dahulu Yang dipamerkan di muzium-muzium di, di, Eropah uh. Jadi macam mana pula dengan klaim yang masa itu, berlaku masa itu ini soalan lari daripada kita punya buku ni. Oh, <laughs> ini, kita punya buku ni. Ya <laughs> Malaysia. Tapi tak apa. Dia tanya soalan ni. <laughs> ya. Kita kita entertain. Kita cubalah. Kita cuba. Ha. ha. Tapi sebenarnya ada kes kan. Hmm. Ada, ada beberapa kes. Sebab uh, memang Egypt boleh tuntut. Tapi uh, Egypt mesti macam saya sebut tadi. Dia justify. Dia mesti justify this uh, must be returned to us. Sebab dia masalah macam ni, uh, saya beri analogi dia lah, hari ini kita ada panggil copyright, copyright, dulu malah ada copyright kan, jadi you boleh claim, Egypt boleh claim, tapi Egypt kena come up with documents yang justify dia punya claim tu lah, dia boleh claim saja macam, macam sekarang pun banyak pun uh, Uh, sebenarnya banyak yang reliks-reliks mami mamia mami-mami uh, Egypt ni yang di yang ditayangkan Dipamer. apa tu di, dipamerkan sorry ditayangkan dipamerkan di muzium-muzium negara ASEAN. So uh, most of these uh, mami ni dia memang dibenarkan oleh Egypt. By right, by right mami ni memang kalau yang mana yang milik uh, milik eh uh, Egypt mestilah dikembalikan kepada Egypt lah kan uh, se so, so, by right lah by default tapi because of copyright uh, ownership issues uh, uh, some of these things yang dia punya copyright tu uh, owner dia sudah bertukar jadi uh, Egypt tidak boleh lagi uh, menuntut semula lah uh, contoh yeah. macam inilah banyakkan kita punya bahan-bahan sejarah kita ada di Belanda ada di Portugis ada di British uh, bolehkah kita menuntut semula ha? ada yang ada yang boleh ada yang tidak boleh kan Masal masalah dia complicated complicated kalau boleh sepatutnya memang dipulangkan balik ya kan itulah harap harap bolehlah membantu sedikit menjawab sedikit soalan puan Lina ya mencabar betul soalan hari ini diorang betul-betul diorang kenakan saya ya Tadi mungkin profesor Ku, uh, kalau ada orang macam prof ku K Kim boleh boleh jawablah soalan tu kan. Saya oh. ni kalau jawab pasal cara-cara cara ini teror-teror ter dispute boleh lah ataupun cara-cara cara buat kuih boleh. Okey <laughs> jadi itu itu sajalah uh, soalan-soalan kita daripada beberapa penonton Bye. yang saya buat kepada Dr. Sri ini. Jadi sebagai penutup ini Dr. Sri ada tak uh, Mungkin sedikit yang nak disampaikan Pada pelajar-pelajar di luar sana ataupun uh, Nak cakap apa mungkin harapan Tuan terhadap apa pelajar-pelajar Dalam bidang sejarah yang Pelajar-pelajar akan datang Okay Salah satu uh, Yang saya ingin katakan Di sini lah pesan kepada semua Pelajar-pelajar kita audiens kita di luar sana kan Haa uh, kita tidak boleh lari daripada sejarah. Walau apa pun kita, kita cakap kita tidak mahu peduli, kita tidak mahu ambil tahu, sebenarnya kita tidak boleh lari dari sejarah. Satu. Kedua, sebenarnya lagi banyak kita belajar tentang sejarah, ha lebih lebih kita kenal diri kita dan sebenarnya kita akan menjadi lebih bangga dengan diri kita, keluarga kita, masyarakat kita dan negara kita. Yang ketiga, Uh, bila kita uh, memutuskan untuk uh, belajar sejarah apa semua Kalau boleh fokus kepada bidang yang, you, yang, yang kita minat eh. Kita suka pasal senjata uh, Senjata orang dulu-dululah uh, Jadi kita buat sejarah hmm. situ Kalau kita minat tentang pertukangan Kita buat sejarah, uh, cari sejarah pertukangan Kalau kita minat tentang sejarah laut Malaysia Kita pergi uh, itu Jadi kita kena fokuslah Fokus mana satu kan jadi kita supaya kita jadi kita panggil muallim bahasa Arab dia muallim ataupun expert lah dalam bidang tu kan. Ha, jadi sebenarnya sejarah ni lah yang banyak kalau pada diri saya uh, banyak membuka kita punya fikiran lah ya. kita menjadi lebih uh, apa nama lebih sedar lebih aware tentang uh, kepentingan sejarah. Uh, saya last kali saya sebut. Adalah uh, part papata bahasa Inggeris kata history tends to repeat itself sejarah ni cenderung untuk berulang semula kan sebab itu pentingnya belajar sejarah jadi supaya kita tahu ini kesilapan kita tidak boleh uh, lakukan lagi ini uh, supaya kita tahu ini jalan keluar untuk masalah yang seperti ini di zaman dahulu uh, contoh yang saya bagi, nak beri hari ini last lah contoh contoh, contoh oh, ya. dalam Sultan Fatih dahulu Uthmaniyah masa dia membuka Istanbul, Istanbul ataupun Konstantinopel dia belajar uh, sebelum tu ada 24 kali uh, Maharaja uh, sorry uh, Sultan Uthmaniyah cuba untuk membuka Konstantinopel tetapi gagal 24 kali dalam masa 800 tahun tu uh, dalam masa berapa ratus 400 tahun tu uh, 24 kali gagal. So, Fatih, dia baca buku sejarah Dia baca, dia kata ini rupanya silap Ini sepatutnya dibuat Inilah dia orang So, itulah pentingnya buku sejarah So, that's why bila dia belajar dan dia tahu apa yang dia perlu buat Apa yang dia tidak boleh buat Dan akhirnya dia berjaya Begitulah pentingnya sejarah Pada uh, kita sebagai individu dan satu orienti insya Allah Mana-mana audiens kita hari ini mungkin dia orang jadi pemimpin Jadi orang besar jadi ahli perniagaan jadi apa semualah ingat sejarah itulah yang kita punya uh, background kita yang kita tidak boleh ke tepi uh, yang kita tidak boleh apa nama ketepiki uh, ketepikanlah sepanjang hidup kita ya oh, oh. Oh. Oh, jadi itu saja itu kata sahaja. akhir asy uh, jadi pelajar atau uh, pelajar pengetahuan di luar sana uh, nak tanya soalan tak boleh lagi uh. kita dah tutup soalan Okay, tapi kalau anda <laughs> nak tahu lebih lanjut tentang apakah permasalahan pertelingkahan, pertelingkahan yang telah berlaku di Malaysia dari tarikh 1963 hingga tarikh 2008 sejarah kita sendiri, sejarah Malaysia anda boleh dapatkan buku Ter Malaysia's Territorial Dispute di Mind Apps uh, anda boleh dapatkan e-book kita di Mind Apps ibu uh, e-book doktor lah bukan okay, e-book kita, e-book doktor di Mind Apps kita jual je kita di, dapat mind dapat. Uh, di, Mind Apps. di Mind Apps jadi anda boleh dapatkan pelbagai maklumat dan kalau anda berminat untuk mendapatkan pelbagai lagi bahan-bahan bacaan anda boleh cari juga di Mind Apps. jadi doktor terima kasih. semoga kita dapat ada rezeki kita boleh berjumpa lagi lah. Okay, nanti saya akan whatsapp dulu. InsyaAllah. Boleh. Terima kasih banyak. Terima Sama-sama. Jadi kalau anda di luar sana, itu saja sesi kita pada hari ini bersama dengan Dr. Asri. Jangan lupa dengan bersama dengan Mind kita ada setiap hari Isnin sampai Jumaat jam 3 petang. Esok pun kita ada, lusa pun kita ada Dan jangan risau, tak, minggu depan pun kita ada juga Di hari dan waktu yang sama bersama saya Akmal Hari Rabu jam 3 petang, kita tengok siapa pula Eh silap, kita tengok siapa pula apa Saya dah tahu pun, uh, minggu depan kita akan bersama dengan Dr. Yarina uh, Tajuk dia adalah Domestic Abuse uh, Menarik kan tajuk ni kan, hari ni kita belajar teritori Malaysia Minggu depan kita akan tahu lebih lanjut, kita akan belajar lebih lanjut tentang perkara-perkara seperti domestic abuse yang telah berlaku di Malaysia, yang telah berlaku di Malaysia lebih, -lebih lagi time zaman PKP ni kan. So, Domestic abuse pun semakin meningkat So pastikan anda Datang bersama kami, datang <laughs> Pastikan anda menonton kami lagi Minggu hadapan, hari Rabu, jam 3 petang Hanya di MedApp, so jumpa anda lagi Minggu hadapan, bye-bye